Negeri Terengganu Darul Iman mempunyai taburan populasi sebanyak 1.22 juta penduduk di 8 buah daerah. Keluasan Negeri Terengganu ialah 12,955 km%. Pentadbiran Kerajaan Negeri Terengganu terdiri daripada Badan Eksekutif, Legislatif dan Kehakiman. Dewan Undangan Negeri Terengganu merupakan satu badan legislatif yang dipayungi oleh Kepala Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu, diketuai oleh Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri dan ditadbir oleh Setiausaha Dewan Undangan Negeri. Dewan ini dianggotai oleh Ahli Dewan Undangan Negeri untuk membentuk Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Terengganu atau EXCO. EXCO diketuai oleh Menteri Besar yang memegang kuasa eksekutif dan merupakan badan yang membuat dasar kerajaan negeri. Menteri Besar yang dilantik oleh Kepala Duli Yang Maha Mulia Sultan adalah terdiri daripada parti politik yang memenangi kerusi yang terbanyak di dalam Dewan Undangan Negeri. Dewan Undangan Negeri Terengganu merupakan sebuah institusi legislatif yang tertinggi di peringkat negeri. Tertakluk kepada peruntukan perlembagaan negeri, Dewan Undangan Negeri mesti menjalankan prosedurnya sendiri dan merangka peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat. Peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat yang diluluskan melalui resolusi Dewan Undangan Negeri memperuntukkan tentang aturan tingkah laku, keistimewaan dan prosedur yang mengawal prosiding semasa persidangan dan mesyuarat jawatankuasa pilihan Dewan Undangan Negeri. Jumlah quorum bagi persidangan Dewan Undangan Negeri ialah sekurang-kurangnya 1/3 daripada jumlah keseluruhan ahli. Mana-mana ahli boleh memaklumkan tentang kekurangan quorum pada bila-bila masa persidangan. Sekiranya jumlah quorum masih tidak mencukupi, persidangan boleh ditangguhkan ke hari berikutnya. Ahli-ahli Dewan boleh berucap mengenai mana-mana perkara yang mempunyai kepentingan awam di bawah prinsip kebebasan bersuara seperti mana yang dipertukan oleh Ordinans Dewan Undangan Negeri, Privileges, Immunities and Powers, Akta Hasutan dan Peraturan-Peraturan Tetap Dewan Undangan Negeri. Asas bagi sebuah Dewan Undangan Negeri yang berkesan adalah terletak kepada kebebasan berucap di mana Dewan meletakkan had-had tertentu melalui peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat dan Amalan Berparlimen. Di antara peranan dan fungsi Dewan Undangan Negeri ialah pertama, bertindak sebagai urusia kepada persidangan Dewan dan menyelia persidangan Dewan agar berjalan dengan lancar dan tidak terganggu. Kedua, menjadi urusia dalam pelantikan Menteri Besar, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri dan Yang Berhormat Ahli Dewan Undangan Negeri. Ketiga, memastikan segala dokumen-dokumen, kertas-kertas Dewan dan rang undang-undang yang akan dibentangkan dalam persidangan Dewan dapat diterima oleh ahli yang berhormat dalam masa yang ditetapkan. Keempat, memastikan rang undang-undang dapat diwartakan dalam masa yang ditetapkan supaya rang undang-undang tersebut dapat digunakan oleh jabatan yang berkenaan secepat mungkin. Kelima, memastikan penyata rasmi yang disiapkan dalam masa yang ditentukan dan dihantar kepada Yang Berhormat Adun, Parlimen dan Dewan Undangan Negeri seluruh Malaysia. Keenam, memastikan jawatan kuasa kira-kira wang atau PAC berperanan mengikut kehendak yang ditetapkan oleh Dewan Undangan Negeri. Ketujuh, memastikan tempat duduk pemerhati berada dalam keadaan baik dan alat rakaman dapat berfungsi dengan sempurna. Tugas Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri adalah seperti berikut. Pertama, bertanggungjawab mengawasi perjalanan mesyuarat supaya berjalan dengan lancar. Kedua, memastikan perbahasan ada berkaitan dengan perkara yang dibahaskan. Ketiga, membuat keputusan mengenai peraturan-peraturan mesyuarat sekiranya berlaku perbalahan. Dewan Undangan Negeri dianggotai seramai 32 adun ditambah dengan pelantikan adun wanita menjadikan jumlah keseluruhannya berjumlah 33 adun. Taburan kerusi adalah seperti berikut. PAS, pihak kerajaan sebanyak 2/3 kerusi. UMNO, pihak pembangkang sebanyak 10 kerusi. Adun akan dikekalkan selama 5 tahun sekiranya tidak dibubarkan dalam jangka masa tersebut. Kepala Duli Yang Maha Mulia Sultan boleh membubarkan Dewan Undangan Negeri. Setelah dibubarkan, pilihan raya umum mesti diadakan dalam jangka masa 60 hari dari tarikh pembubaran. Sebelum memegang sebarang kerusi dalam Dewan Undangan Negeri, setiap ahli mengakat sumpah di hadapan Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri. Ahli tersebut hendaklah bersumpah atau berjanji bahawa mereka akan taat menjalankan tugas-tugas mereka sebagai ahli dewan sebaik yang mungkin dan taat setia kepada negeri dan Malaysia serta mematuhi, menjaga dan mempertahankan perlembagaan. Jawatan Kuasa Dewan Undangan Negeri.
Selari dengan keperluan semasa, Dewan Undangan Negeri melantik jawatankuasa untuk menjalankan peranannya yang tersendiri. Dewan Undangan Negeri berkuasa melantik jawatankuasa menurut fasa-fasa tertentu dan ahli jawatankuasa tersebut adalah dari kalangan yang berhormat adun. Antara jawatankuasa tersebut ialah pertama, jawatankuasa hak dan kebebasan. Kedua, jawatankuasa kira-kira wang negeri atau PAC. Manakala ketiga, jawatankuasa terpilih pengurusan Dewan. Cokmak Dewan Undangan Negeri Terengganu dikurniakan oleh almarhum Duli Yang Maha Mulia Sultan Mahmud Al-Muktafi Billah Shah kepada Yang Berhormat Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Terengganu di Istana Maziah, Kuala Terengganu pada 10 Februari 1986. Cokmar adalah lambang kekuasaan raja dan juga kuasa Dewan Undangan Negeri. Cokmar juga merupakan waran bagi bentara untuk melaksanakan apa-apa arahan yang diarahkan oleh Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri menurut peraturan-peraturan dan perintah-perintah tetap Dewan Undangan Negeri. Dewan Undangan Negeri Terengganu juga telah melaksanakan pelbagai pembaharuan dan penambahbaikan. Antaranya ialah laman web pejabat Dewan Undangan Negeri diwujudkan seiring dengan perkembangan semasa ICT. Melalui portal ini, maklumat berkenaan Dewan seperti sejarah, profil adun dan maklumat persidangan dapat diakses. Satu sistem baru iaitu e-Dewan telah dibangunkan untuk memudahkan urusan persidangan. Semua soalan lisan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat akan dihantar kepada sistem ini dan dijawab oleh bahagian berkaitan juga melalui sistem yang sama. Menjalankan kerjasama dengan unit penerangan Darul Iman atau UBDI untuk menyiarkan persidangan Dewan Undangan Negeri secara atas talian melalui YouTube. Persidangan ini dapat dilihat oleh semua rakyat tanpa sebarang sekatan. Handset atau penyata rasmi kini disiapkan mengikut hari persidangan dan seterusnya dimaknai ke laman web untuk rujukan. Dewan Undangan Negeri juga buat julung-julung kalinya melantik seorang wanita menjadi adun mewakili kaum wanita di bawah fasa 272 Undang-Undang Tubuh Negeri. Menariknya, pemilihan ini dibuat tanpa melalui proses pilihan raya. Pentadbiran Dewan Undangan Negeri Terengganu juga sentiasa terbuka dalam menerima pelawat dan penyelidik dalam dan luar negara. Di samping berkongsi idea dan pandangan, Dewan juga dapat mengambil perspektif baru untuk memperkasakan lagi Dewan Undangan Negeri. Sejajar dengan perubahan, perkembangan semasa, Dewan Undangan Negeri terus menggerak langkah, mengatur dan menyusun strategi dalam merencana perubahan demi memastikan Dewan Undangan Negeri terus maju, progresif dan menjadi lambang demokrasi yang subur.